Lagi minta stroke kau tengok. Dia cakap aku tak power tadi. Cuman ni aku dengar tu. Sama dengan kau tak power. Kau tu terima kikat aku tak terer. Aku dengar. Iyalah. Lepas tu kau minta semua main bugi macam mana? Yang mudi tu. Ha, patut je kau dah terer. Power, kau janganlah main bugi. Ha, tengok. Lepas tu tak boleh pula. Ha, cepat. Kau yang kutuk diri kau. Bila what's up guys? Akhirnya mampus hari ni. Main juga dia hari ni. Dah berbulan-bulan tak main, mampus hari ni. Banyaklah. What's up guys? What's up guys? Kita di mana dia? Ya? Tahu. Ini live stream. Waktu tak ada. Guys, hari ni kita okay, first the off. Bro Sly. Oh, tarik. Dia nak apa? Okay, on the tee. Bro out. Oh yo, IT Sly ni tee. Shopping. Oh yo, anti ni. Anti slice ah. Oh. Anti slice punya apa tu? Ha. Punya T. Itu pun takut lagi. Kalau tak jadi aku buang ni. Anti slice punya T. Okay, macam dia. Sangat dia tak jadi sukat lah kalau dah. Kalau dah tak ada tak ada masuk tangkut. Baru T berteknologi tinggi. Mana apa lagi dah hidup kau? Ha. Tak ada bunyi weh. Slice juga tu. Putu apa ni? Anti apa? Anti slice. Tengok tengok tunjuk tunjuk. Apa bukan anti slice. Apa dah dragging ke? Tengoklah tunjuklah kejap. Apa dia punya teknologi dia tu? Okey. Pro call. Okay, straight. Memang dia lah tu. Siap. Ini sampai ke 18 ni baru dia. Ya Allah, aku tak buat ni. Second shot slide. 165 lah. Second shot, come on. Second hole. Second hole pula, first hole. Baru lagi ni. One good shot. Oh, shot. Ada. Pergi, bye. Oh, kanan. Manis. Ada tu kanan sikit. Manis. KD pun bagus lah KD ya. Oh, KD kena masuk ni. Ni mesti dia dah banyak jumpa MK apa semua ni kan. Ha? Manis. Oh lama apa MK lama. Mantap. One good shot. Kita asyik cerita je ni bang. Boleh lah. Ini support lah sikit channel YouTube. Kita join lah. Mantap. Baik bang. Subscribe bang. Kita dah. Wah, aduh, tak ada orang ambil pula. Sli 3 on. Out tak berapa dah tu.
Sly for par. First hole. Sikit lagi nasib baik. Woi, aku dah parah nasib baik. Okey, dia bugi. Oh, ni bahaya ni. Ujung dia corner sini. Okey. Tapi kita dah one up lah dengan diorang. Eh, main ni tak? Match for apa ni? For double. For double, first hole. Oh, lebih. Macam okay. First hole. Malay dengan Sly. One up. Lawan out dengan Carl. Macam mana perasaan? Baru lagi kan. Biasa je. Terjebak lubang je. Terjebak lubang lagi. Apa dah hal. Let's go. TV. Okay, Sly. Apa tadi? First hole. Bugi. So, aku. Kopa. Ni soalan saja tu. Dalam ni. Lagak. Aku boleh lah nyaris pa. Oh, gila kan. Tak aku malas bagi kau ni. Sebab aku tahu kau terror. Stop. Dah lah gila. Sini. Mana view? Oh, view sana. Lah, aduh. Okey. Okey. Hole boleh terbalik boleh tertukar Hole 2 par 5 pro call. Aku tak ingat bawa aku ni driver tu. Wah, shot. Okay, mana ada par 5 panjang lagi. Ini pun lah. Ready go je. Come on. Throw out. Second hole. Par 5 ni. Mana spek aku tadi? Tu belakang paling hole. Oh ya. Oh, cantik. Eh, okay. Cantik. Pitching. Bahaya. One good shot. Okay, Malay ingin memulakan pemanduan. Dah parah. Okay, one good shot. Siapa pernah sawah? Ni ada kecundang. Cantik. Mana kau buat paper? Jadi, macam mana tadi? Okay lah? Okay. Ha? Ada draw, baby draw. Ooh, semak. Oh, ada baby draw, bro. Kau ada old fox draw. Ooh, old fox eh? Orang tua. Orang tua. Legend. Macam tu ada eh? Please, kita punya bola tengok. Situ satu. Sistem apa ni? 248 selis. Kita punya itunya, drive. 28. Tu. Okey Lalu 18 je. Oh, selalu 18. Ni 248. Okey, longkang kau. Out tension dah. Dia geram sangat nak jadi pro dalam masa 2 hari. Hmm. Kau tengok muka dia dah geram lah. 30 boleh Din? Boleh. Ha? 30 boleh. Ha. Okay, cross line. Yang dah ni. Second hole, par 5. Shot number 3. Kita 3 on. Cantik. Kamu lah Din. Cantik. Lebih sikit je. Lebih lah 30 ni. Tapi on lah, 3 on mah. Dia downhill, green. Ya. Dia depan kita.
Saya nak parking sini, jauh. Oh. Okay. Yes, Lai. Tu siapa punya tu? Okay, ni kita punya. Ada parking je lah. Tak nak pergi. Four body. Sly pun four body. Par five. Hole two. Termain kat mana ni? Pine, pine. Pines. Okay, awak berapa tu? Berapa on? Part on, par five. Cepatlah, dia orang belakang dah ada tu. Masuk satu. Kanan lagi. Gila, nampak dia turun. Okay, four birdie. Sly four birdie. Come on. Ui, cantik. Ui. Okay. Tap for par. Mana kerja lagi? Dia kena pukul lagi. Dia kena pukul. Kerja lagi. Atas lagi ya. Ha, cepat awak, cepat. Belakang main dua bol. Batuk lagi. Ada kawan. Oh, dua bol. Jangan baik, aku nak main dua bol baik. Lain dah mesti ni. Outstation. Naiklah. Okey, Abed, sila tunjukkan jalan. Awak nak pergi bugi. Wow, bugi bro. Okay, four body. Kamu lah body, satu kali. Ui, mak. Boleh. Mana biar ikan, tak masuk lah. Tengok dia ada, semua tahu lah. Tak masuk. Bugi. Aduh, dah plus one aku. Aduh, bugi betul lah. Plus one. Ngam. Fuh, ngam. Okay. Sly for par. Dia dah dua. Okay, satu. Satu ikan. Satu ikan. Aduh, semat. Oh. Berapa? Aku bugi sly par. Aku bugi. Bugi lo. Hole 3, par 3. Main berapa? 1, 7 eh? 1, 7, center. 1, 75. Berapa gini? 1, 7, 5. 1, 7, 5. Allahu akbar, baru dapat par. Aduh. Hai. Sayang. Siapa yang tadi? Bagi par. Bugi. Dia satu bagi mic dengan kau. Aduh. Lalu nak lawan peraturan datang gila ni. Siapa owner? Owner dia tu first drive tu. Dia ikut hutan. Awak semua orang dia nak gaduh. Yang bini dia hangin dengan dia. Aku dah lama angin aku. Kau tahu tak? Perempuan kena selalu menang. Ni kau yang selalu menang. Memanglah dia angin. Dapat nak menang aku tu. Shot. Cantik. On. Cuma kurang je. Nampak. Lagi minta stroke kau tengok. Dia cakap aku tak power tadi. Cuman aku dengar tu. Sama juga kau tak power. Kau terima kick aku tak terer. Aku dengar. Iyalah. Lepas tu kau minta semua main bugi macam mana? Yang mudi tu. Ha, patutnya kau dah terer. Power, kau janganlah main bugi. Ha, tengok. Lepas tu tak boleh pula. Ha, cepat. Kau yang kutuk diri kau. Bila orang cakap kau dia dah janji kau tak ada main kasi Johor, dia kata okey lepas ni bagi aku bugi. Lepas tu cakap tak power. Oh, shot.
memang kena mak. Shot, shot. Betul tu, betul. Okey tu, dia kanan sikit. Ni je. Ha. Masuk. Masuk. Oh, oh, oh. Oh no. Oh, kena apa? Masuk 500. Okay. Aduh, aku tak ambil pula tadi. Tadi kalau slow, kenapa? Okay, slide for birdie. Birdie lagi, kau tengok berapa chance dia birdie. Yelah, so okay, dia main dengan aku. Hmm, tak sampai, naik. Naik waktu bawah dia turun. Dah 4 on. Tahu 3 kat situ. Tak sampai lah bro. Cantik. Cantik. Batin bau lah. Double par. Okay, habis. Ikan. Kanan lagi. Kawan lu. Out for par. Eh ni slide for par. Apa tu? Double par. Kau tengok dia par lagi, kau tengok. Asyik. Okay, kau mau leh? For par. Yolah, memang slide aku ni. Kasih cantik. Terhandsome sekali. Datang. Aku double. Ha? Double, double. Cik, double pula. Ya, aku dah beli. Over okay, tadi. Okay, hole 3, par 3. Over lah. Tadi 2. 3 part. Triple lah. Cepat lah. Double ke triple? Kau tak luar tadi. Ha? Kau itu tak luar tadi. Kau masuk 4. Yelah, keluar tu 2. Lepas tu campur 3 part lagi. Tak lah. Tu. Oh, double, double. Kau still plus one eh? Haa. Tu sama kita. Apek 6. Baru 3 hole plus 1. Okey lah. Boleh. Cara meletak T yang sebenar. Butut kena tonggek. Yang paling handsome. Adik-adik kalau nak belajar, haa, inilah cara ajaran yang betul. Ini paling power. Ni hole apa? Hole 4 kan? 22. Hole 22. Hole 4. Par 4. Padahal pendek je par 4 ni. Cantik! Apa slice juga ni? Anti-slice. Bohong. Anti-slice. Tak ada... dekat kita punya ni. Bila kau pukul tu kan, club head tu dia akan kontrol. Tak Bighty off tu. Yelah, bila kau langgar T tu, dia akan kontrol kau punya shot. Sama lah kita. Oh, sama bebe. Sama bebe. Sama. Sama. Ada. Okay. Nampaknya tadi slide dengan Malay punya bola masuk air. Hole 4. Sayang. Aduh. Okay, pegang. Terus ya. Ya, itulah dia. Pengakhiran yang cukup mendukakan.
Boleh sempat lagi. Safe mana yang ada. Ya Allah. Double. Apa? Okey, matikan. Matikan satu. Okay, one nice part. Straight sahaja menuju ke lubang. Lubang syurga. Apa yang susah? Kanan lagi. Berapa tu? Double. Berapa kan? 6. 6 saja. Sayang. Okey. Itulah Rina. Pemanduan di lubang kelima. Boleh kiri. Ha? Wei. Cantik. Pakcik tu steady je, pada jangan kaki je. Ambil nak lambat. Okey. Pakcik kita jalan. Nak duduk. Oh, shot. Okay. Okay, selamat. Selamat. Jatuh sikit. Jatuh. Okay, nampak lain. Ada lain. Macam kalau kiri tak ada lain. Kiri macam tugas. Hole 6 lah kita. Hole 6 part 5. Itu bakat. Memang kau bakat. Dari sekolah kau bakat ni. Shot. Nice lah. Ha ni dia nak membuktikan dia main bawah 100. Kalau yang bawah kan bawah 100. Ha itu dah boleh. Okey dah nak bawah 95. Ha ni target bawah 100 pula. Ngarut ni sini. Macam nanti lah. One good shot. Lid. Kereng. Sedap bunyi tu. Buku cakap apa lah kau. One good shot. Semak tu. Jadi tu. Belakang lagi. Tu belakang dekat buku. Ada putih. Agak ah bola aku tegak tu. Alah, kedi kau tak jumpa. Agak selama dia kata kat situ. Pergi depan. Okay, part 5. Laji dilarang merokok. 200 to the green. Kita tee off 2-3. One good. Aduh, tak jadi. Gila, awak tadi birdie, aduh. Tak record, guys. Tak record lah. Jangan terjadi tu. Tapi kalau nak cari, kalau kira balik. Kira balik. Biasa dia. Kira ke je kan? Aku kena bagi try, pantun. Tadi hole berapa? Hole 6 tadi kan? Hole 6 eh? Out birdie, car tadi? Triple, aku triple, silly? Mesti lah, bogey. Aku
kita tak dapat hasil. Aku tak dapat hasil. Oi, cantik. Ya ni. Tangle line. Kiri terus hilang. Ada ni. Ada tu. Ya. Si. Itu muan ah. Yang ram sama. Sama. Kau tengok line kau je, line kau ni. Okey, cara kan berjalan. Hei, jangan kacau. Cantik. Pai. Jadi apa bendanya pak lah. Mana yang apa? Belakang. Belakang tadi bugi. Papai aku tadi berdiri lah gila. Kenapa? Yang sebelum tu berdiri dia. Berdiri? Ha. Empat. Hei kau tak. Papai aku triple. Kau tak yakin dia berdiri ya? Empat. Kau. Apek tadi pun tujuh. Aku bugi tadi. Orang balik bugi ya? Hold berapa? Ini pergi. Pak kasat tu pak. Fuh, out tadi dah berdi. Pak ni dia tak ada stroke. Memang tak ada stroke dah sampai bila-bila. Shot. Lebih sikit. Tiga. Tiga. Berapa kita ni? Cepat. Berapa eh? 8 eh. 25, 26, 27. Maknanya 7 lah. Full 7. Out, ambil gambar. Fine. Gadisku. Ansoy. Allah. Mui. Tadi hole 6 tadi. Berapa? Kau berapa? 6. Apa? Tadi belakang. Bugi. Bugi Kal. Kal. Belakang bugi. Bugi. Aku triple. Slide. Aku bugi. Bugi. Teruk lah hari ni main. Ni dah nampak. Aku dah debak. Padahal cuaca cantik pun. Tak sedap pun cuaca. Eh takpe. Ni baru first nine guys. Forest. Bukan ada air pump tu sini lah. Eh bear air pump. Oh ni bawa betul shot. Ni pakai kepala kecil pun lagi jauh. On the tee from Shah Alam, Gavin Green Mauler with 12 handicap. Wei aku. Set. Quarter shot is next shot. Oh, dia tarik lagi, dia tarik lagi. Masuk rumah orang, masuk rumah orang. Okay, slide berapa on? 4 on, slide 4 on. Kal? 5 on, out 3 on. Oh, ini out menjadi-jadi ni. Dia meletup-letup tu. Yang lebih. Meletup-letup tu dia hari ni. Tak tengok lah tu. Saya ambil line awak tu tadi. Meletup-letup tu, tengok dia nak pergi par. Bugi dia dapat. Kalau par dia dapat 2 ikan. Dapat 2 ikan. First 9 je lah dia boleh. Dia dapat menghancurkan unta. Second 9 double mati satu. Triple mati semua. Dia baru-baru nak habiskan kaku. Dia abang kau saya pun tak ke? Oh, dia tak. Tengah adik-adik kau sekali membuat kan? Tu dia. Wow. Nah, dia nak apa? Fuh, shadow mat. Alamak. Kalau ada flag tadi masa masuklah tu. Ha tak masuk. Dah dua dah. Aku given kau tadi jauh tu nak gear tu. Aduh. Aduh sayang. Berapa? Gear on 2 part. Okay. Slide. Double. Double. Ay, sama dengan aku. Aku dari tepi pun double. Nak power balik. 6 ikan aku. So, awak 6 ikan. Slide. Masih 2. Kal tak ada. Aku tak ada. Okay. Letak.
Nak kena awak ni. Nak kena ni, kau tengok. Kena lah kau. Sila kan bagi kan. Kena awak ni. Sila kan bagi kan. Haa. Sure lah. Penat lah asyik owner. Fuh, hari ni awak dia penat asyik owner. Gila, sebab dia asyik. Dia asyik depan dia kan. Awak depan lah. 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 Gila. Hari ni. Aku nak jadikan slide ni. Hari ni subjek aku. Tak boleh lah. Memang kena awak juga. Tak boleh awak. Awak juga. Dia sebelum T-off tadi dia awak. Gerek-gerek. Dah 5 lubang ni, dah 6 lubang ni dah jadi babi. Gila lah. Bodi tu. Memang jadi highlight nanti tu. Apa kau tak record? Tak apalah. Orang percaya je. Bukan untuk orang tengok pun. Kita je yang tengok. Balik senyum hantam. Eh. 8. Hole 8. Par 3. One good hole in one. Aku kiri rumah orang aku. Sian. Dia tengah barbecue kat kiri. Betul dia pergi kiri. Masuk. Oi, balik. Masuk. Gempak lah. Mana? Boom. Jarang-jarang anak Melayu boleh melantun gitu. Boom. Masuk dalam. Kau tengok. Hari ni memang hari dia. Memang hari dia. Gila. Susah nak move on. Cantik. Sama lain. Tak sampai. Tak sampai. Ha, pergi. Kau ambil. Hole in one aku pergi ni ah. Sai. Lebih ni be. Gimana? Cantik. Wow. Second shot. Par 3. 8 hole. Hole 8. Sekarang dia dah teru. Dia dah test. Wah, oh, bagus lah. Hey, tapi rush pun improving tau. Gila babi je. Ha. Tengok yang video aku dengan yang tu, yang sebelum. Dia tak nak part tu. Okay, pergi. Slide dah bugi, Carl dah bugi. Out for par. Macam-macam out. Shadu. Bugi pun belum tentu. Mampus. Haa. Empat. Tak masuk. Habiskan. Apa pasal habiskan? Ya, kalau tak masuk ni. Bugi. Kalau tak masuk. Okay. Bugi? Okay, hole 8 tadi. Awak apa? Bugi? Awak bugi. Aku semua bugi. Selai bugi. Oh, Carl pun bugi. Match play dah tak tahu lah. Nanti kita queue. Bang 5 aku berdi. Fuh. Lagi sekali. Bang 5 kau berdi lah. Betul lah. Fuh. Lepas tu bugi. 3 dia bugi. Ulang 5 dia berdi bro. Tapi tak ada video bro. Ada. Ini sekarang siapa nak owner? Kita tahu. Okay guys, hole 9 pines. Kita menghampiri second night. Aku nak buat macam Wesley Bryan. Tengok Okay. Wesley Bryan boleh, Wesley Snyder pun boleh. Aku nak buat macam Bruce Lee. Mana? Tak nampak pula dia. Center. Oh, bawa turun. Lambat dia turun lah. Mestilah bro. Macam tersangkut. Wesley Bryan. Apa nama dia? Aku dah tak ingat dah. Sambung terus ni. Okay, he's buggy mate. Hasli Sly the Pro. Ini paling hard hitter antara kami. Oi, tangkap pergi syaitan. Laju dia turun. Okay, next. Sampai pewi ya? My buggy mate.
Sampai. The Pro Cow from Selayang. Kanan sikit. Orang Selayang indah. Oh nampak ni. Pin sana. Okay. Oh. Oh. Oh kena nanti dua. Trajectory dia memang. Oh, kena gitu. Okay. Okay, perahu hari ni dia menjadi 6 ikan je. Yang lain semua tak ada ikan. Selai 2 lagi eh? Ya? Oh, tak ada ni lagi eh? Tak ada pecah lagi eh? Aku nak dapatkan ni eh. Bukan nak dapatkan pecah, nak dapat ni. Apa ni? Okey, pokok. Pas. Tak boleh lepas. Pas. Bawah tu. Okey. Yes. Okey. Demon. Tengok taku golf. Okey. Yeah, alright. Demon. Go go go. Pak sini kena. Siapa dia? Sini. Tak buka. 250. Ni. Bahaya kan. Okey, second shot. Ke arah regulation. Mana ada? Okay, come on. Second shot, regulation. On. Seperti yang di minta-minta. Cantik. Okay, hole 9, Carl. Tiga on. Kiri eh. Huh. Okay, awak nak pergi double. Ya, awak pergi. Selain nak pergi apa tu? Double. Oh, yo. Okay, triple. Habis. Bakar satu. Bukan satu. Awak kalau tak masuk. Ya lah, ya, pegang. Pegang. Oh, nak aku lari ke pula? Ni nak pergi pa. Nak lari. Rugi dia. Asal sampai dah seminit ni tu. Aduh. Okay, yang lubang tu. Dia straight lah tadi. Straight dah boleh. Ni tu. Okay, out for double. Okay, ingam. Okay. First night settle kita. Berapa? 6 ikan lah. 6 ikan. Slide triple tadi. Dia double, jadi. Double. Tinggal satu ikan. Kan ada ikan? Akal? Ada ikan? Akal berapa? Akal berapa ikan? Kau tak pandai nak ikan. Aku pun tak ada. Double? Bugi. Okay, settle. First nine. Bakar dah satu tinggal satu je. Baduh. Settle first nine. Okay, habis. Habis second nine aku nak main. Kita beli kari pak. Tolong aku dah tak ada benda ni. Siap kau. Okay guys, cakap bye. Ada apa?